Mangga bisa ngeluh ya, Bu. Bubuk yang Mbak ulu dong, Mbak, bubuk eh. Untung nah. Rawol, mulah hal itu. Ambling. Hai, kan ada. Mari kita ngambil. Eh, dagan oi. Dagan tuh. Mana nih? Ya, nampak ya. Nah, Pak Min. Pasar ya, pang ulu, Pak. Eh, banyak. Mana betul lagi? Kerap. Betul lagi, Pak. Ya, betul mana kondisi? Ambak. Ya, betul mana? Betul lagi, Pak, Pak. Oh, gitu dulu. Ipinti, budum, turun isi dong. Oh, budum, turun ya. Gak mairah dong, gak mairah. Setaklum, rambut, Pak, setaklum. Setaklum. Ipinti, dah, dong. Ipinti, yang dulu, Pak. Kan, ayo, nak, dah kuah pun. Ambil, kan, yuk, Pak. Mana, ipit, dong. Wah. Lawi bom aku utang. Buruk betul rana sih. Mau tandoi sile. Baru duyan. Pilih mana dibuka glana sama glana ta? Wadah dong. Katai. Nah. Buih mangi apa? Asa vitamin. Nak kalau mah. Nek. Mau ngeluh ya ya. Bakal menang. Mana kok pas mana ya. Angkarang iyang ko andong ba ulo ibutang itu selana. Lepit. Iya kan. Lah, ini mau bitin di gerung mah. Udah aku mau bapak akan gari bo. Munali ba. Ya, ulah dong munai pitung. Lu ya ulo ya no. Matai. Tai be. Matai. Kirun bro. Digo. Digo tuh, Mas. Digo. Kau nak ikut ba? Nak tanya ni. Kalau ikut ba? Nak ikut ba? Nak nak pun dia, pandai nipu ba?